part ni benda yang paling saya nak tengok sekali. Wow, wow, drama dia. Sedap lah suara band ni. Hai, assalamualaikum. Saya Syahir, bertemu lagi kita dalam channel Longan Garage Review and Reaction. Terima kasih kepada sahabat-sahabat di luar sana yang terus menonton video-video react kami. Pada anda yang belum subscribe, boleh tekan butang subscribe dan aktifkan loceng supaya anda dapat notifikasi. Okey, kita teruskan dengan kita punya react. Kali ni saya ada terbaca dekat komen tu, saya nak sebutlah nama dia. First time saya sebut nama orang yang react. Apa nama dia? Ah, nama dia Stabil Official. Dia request untuk saya react lagu Dream Theater tapi cover oleh Sangka Record feat Bunga Bangsa. So saya rasa tak sangka ada orang cover lagu ni. Saya pernah tengok tapi banyak masalah lah. Dekat belah-belah American Latin tu adalah yang cover lagu ni kan. Jadi kita nak dengar Asia, orang Asia kecil cover lagu Dream Theater Metropolis Part 1. Jom. Cover yang sangat baik, saya tak nafikan, memang dahsyat. Memang kita boleh kata mereka ni rajin lah untuk nak study, rakam lagu ni, cover. Lagu ni panjang kot, 9 minit lebih. So boleh bayangkan tak nak ambil masa praktis daripada awal sampai habis, mula-mula dengar, kemudian nak bagi firm permainan tu, nak tengok band lain pula, nak betul-betul main tight. Lagu ni bukannya macam lagu-lagu rock kapak ke kan, lagu-lagu lele, cinta-cintun. Tak, ini adalah lagu progressive metal Dream Theater. Semua orang tahu lagu Dream Theater ni bukan untuk main. Lagu Dream Theater ni untuk kita dengar, tengok, best tu je kan. Tapi ada orang dia sanggup untuk practice, luangkan masa, perform lagu ni. Saya tabik spring dan sangat mengukau lah. Saya rasa sangat teruja. Okay, bila rakam lagu cover, especially macam sebelum ni saya pernah kata kan, lagu cover, ada certain lagu kita boleh ubah muzik, ubah dia punya cara nyanyian, lenggok, genre apa semua. Tapi kalau lagu yang jenis sepesen macam ni, Dream Theater, progressive, which is kita tak boleh nak ubah banyak sangat, ubah sikit-sikit mungkin orang tak perasan lah. Tapi biasanya riff, line, kita mesti follow exact supaya bolehlah kita tahu, oh ni adalah lagu Dream Theater, orang nak tengok dia main tu. Cumanya bila drum, banyak-banyak instrumen, drum lah yang mungkin kita boleh ubah stroke sikit, ada certain tempat kita ubah kan. So untuk lagu cover ni, saya suka tengok drummer dia punya cara stroke dia lah, cara dia main each part of the song tu. Saya dapatlah lihat dia macam ubah sikit, dia tukar-tukar sikit, ada part yang dia main macam style lah, saya suka. Dan benda yang tadi tu lah, dia buat macam satu gimmick sikit sambil main tu, dia minum air tu, adalah satu added value lah dalam video ni. Dahsyat, saya suka lah dengan band ni, band Sangka Records feat Bunga Bangsa. Saya tak tahu lagi siapa Bunga Bangsa tu, saya rasa drama dia kot kan, nama bunga tu selalunya untuk perempuan kan. Okey, terima kasih. Kita jumpa lagi di video yang seterusnya. Terima kasih sebab suggest saya lagu ni. Okey, kepada anda yang belum subscribe, boleh tekan butang subscribe dan aktifkan loceng supaya anda tak terlepas video-video terbaru react daripada kami. Okey, jumpa lagi di video yang seterusnya. Terima kasih.